don't forget to subscribe my channel, Hamduk Mana Sas. Assalamualaikum, selamat datang lagi di channel Hamduk Mana. Mari kita dengar respon Datuk Mahfuz Omar terhadap Sanusi selepas beliau bercuba polis. Apa boleh cakap? Saya tak kata pindah perlambatan tapi naikkan nilai pajakan Pulau Pinang bayar pada Kedah. Sebelum ni beliau cakap Pulau Pinang itu milik Kedah. Bila berjumpa polis, lain pula beliau bercakap. Kemudian ada satu portal FMT, apa Frame Malaysia Today mengeluarkan transkrip percakapan beliau dengan Sanusi tentang apa yang Sanusi cakap. Okay, mari kita dengar respon Datuk Mahfuz Omar dia. Nanti kita komen macam biasa. Yang perlu dipersoalkan pula. Ya. Hari ini dia nafi pula. Ya. Dia nafi, dia kata dia bukan timbulkan isu soal Pinang milik Kedah. Ya. Dia kata jawapan Datuk Seri PM tu salah kod. Ya. Menjawab apa yang dikemukakan oleh Yang Muhammad Lim Guan Eng. Dia kata selepas daripada dia disoal siasat tadi oleh pihak Bukit Aman. Jadi dia kata itu salah daripada isu yang sebenar. Isu sebenar dia kata ialah isu pampasan. Dia minta tambah pampasan kepada berapa, 100 juta kepada 200 juta kalau tak silap saya. Jadi nampak Sanusi sendiri macam gelabah apabila timbul isu siasatan yang dibuat oleh pihak Bukit Aman. Jadi hari ini macam dia menafikan yang dia tidak membangkit isu soal pindaan perlembagaan ataupun pindaan perlembagaan yang berkaitan dengan Pulau Pinang itu milik Kedah. Tetapi jelas semua orang tahu bahawa daripada isu yang berbangkit sebelum ini, dia mendakwa Pulau Pinang itu adalah milik Kedah. Jadi saya nampak mereka sedang bermain satu naratif untuk membina satu persepsi masyarakat, khususnya di kalangan masyarakat Melayu dalam negara kita, khususnya di negeri Kedah ni, dalam nak menghadapi pilihan raya negeri PRN nanti ini, supaya melihat bahawa dia adalah merupakan hero ataupun juara dalam memperjuangkan kepentingan Melayu. Sebab Pulau Pinang ini dilabelkan negeri yang dikuasai oleh China, dan China itu pula adalah China DAP. Jadi mereka cuba rangkumkan isu ancaman DAP ini dengan usaha yang dilakukan oleh Sanusi. Kononnya dia nak mendapatkan semula Pulau Pinang kepada Kedah, kerana dakwaannya mengatakan bahawa tak ada sempadan di tanam sang ni. Saya pun agak terkejut, mana ada tanah tak ada sempadan. Mana ada tanah tak ada sempadan? Tanah kampung pun ada orang panggil batu pun batu terat. Batu terat tu batu sempadan lah kan. Orang duk berkelahi kes bendang, kes apa semua ni, kampung ni, kes sempadan lah. Orang duk berkelahi sebab kita langgar sempadan. Jadi Sanusi nak pergi langgar sempadan orang yang telah termaktub dalam perlembagaan bahawa Pulau Pinang itu adalah negeri yang tersendiri, terbina sendiri sebagai sebuah wilayah, sebagai sebuah negeri di dalam semenanjung tanah Melayu. Jadi satu benda yang dia cuba untuk nak melanggar perlembagaan yang telah pun diterima pakai sejak puluhan tahun dalam negara kita. Jadi tak lain tak bukan bahawa isu dia ialah hanya semata-mata untuk membina persepsi bahawa dia adalah juara untuk orang Melayu, juara untuk negeri Kedah mengambil semula Pulau Pinang menjadi hak Kedah. Sedangkan benda tu tak akan berlaku. Benda tu tak akan berlaku. Dia pun tahu bahawa benda ni tak akan berlaku kalau Perikatan Nasional Memerintah Malaysia pun tak akan berlaku yang Pulau Pinang tu akan kembali kepada Kedah. Tapi untuk tujuan persepsi ini, dia beda. Bagi dia matlamat menghalalkan cara. Bukan terhadap kepimpinan yang ada sekarang, kerajaan yang ada sekarang ini, saya nampak luar biasa. Apakah Sanusi menyedari bahawa dia populariti dia makin kurang, sokongan dia makin kurang, sehingga dia mula menggila semula? Ya, sebab itu dia rasa bimbang. Dia lihat bahawa kemunculan
kepimpinan dan aura Datuk Seri Anwar Ibrahim yang memimpin kerajaan Madani pada hari ini diterima oleh masyarakat, dan banyak pihak yang pemerhati politik dan juga pihak yang membuat kajian survey menunjukkan bahawa penerimaan masyarakat kepada Anwar, kepada Datuk Seri Anwar dan juga kepada kerajaan Madani ini sangat tinggi sekarang ni. Malah ada survey yang dibuat bahawa antara Anwar, Tan Sri Muhyiddin Yassin dan siapa lagi, maknanya jauh berbanding dengan kedudukan penerimaan masyarakat kepada Anwar. Jadi ini yang dia runsing bagi saya, bahawa kerunsingan itu untuk menghadapi pilihan raya ni. Sebab itu saya percaya bahawa sebenarnya lepas pilihan raya umum itu dia tepuk dahi, silap tak berubah sekali. Sebab mereka sebenarnya tidak menjangka, tak menjangka yang mereka akan mendapat dan memperolehi kemenangan yang begitu besar. Sebab itu sekarang ni mereka cuba masih nak bersandarkan kepada situasi politik pada pilihan raya umum yang lalu. Sedangkan keadaan situasi politik itu sudah berubah, ayunan pengundi itu sendiri sudah mula berubah, melihat apa yang didakwa oleh mereka itu tak betul, satu. Yang keduanya, dilihat bagaimana komitmen dan kesungguhan yang dibuat oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sehingga bagi saya lah bahawa kenyataan Sanusi semalam, dua hari sudah di Selangor, isu menoktahkan kemiskinan Tegar, dia mempermainkan, dia kata Anwar tak layak sebab Anwar bukan daripada orang miskin. Takkan nak tunggu miskin dulu baru nak boleh memahami soal kemiskinan? Takkan nak tunggu orang tu lahir? Sedangkan kalau kita lihat Allahyarham Tun Razak, dia bukan daripada golongan miskin, memang golongan kayangan, golongan kayangan, tetapi dia memahami orang miskin dan dia mampu untuk mewujudkan kawasan felda, pembukaan tanah untuk diberikan kepada mereka-mereka yang tidak mempunyai tanah dalam negara kita. Jadi bagi saya sangat lekehlah bila menteri besar boleh bercakap, dia kata dia saja layak ni, dia kata dia saja layak untuk bercakap soal miskin. Maksud sebab itu, dia daripada keluarga miskin, dia baru lahir 1974. Ini bagi saya satu benda yang sangat memalukan bila akal dia tu hanya setakat itu. Satu lagi tu, miskin minda. Miskin minda, macam saya sebut, miskin minda. Kemiskinan sebenarnya ialah sebenarnya kemiskinan minda kepada pemimpin seperti mana Sanusi. Okey tuan-tuan, komen saya ialah Sanusi ni pun bila you boleh dia pusing pula, dia cakap dia tak ada cakap kata nak pindah perlembagaan. Dia cakap hanya dia tak cakap pula kata Pulau Pinang tu milik Kedah. Macam-macam dia pusing. Sedangkan dia dah cakap, aduh lah pening, kena pusing Sanusi ni. So bila kena panggil polis, dia dah risau, dia dah U-turn balik. So itulah beliau. Tapi frame macam tu, dia telah keluarkan transkrip yang beliau pernah bercakap macam tu. Macam-macam dia pusing sana, pusing sini. Habis orang semua kena pusing. Tapi bagi saya, apa yang dia tahu, benda ni tak ada apa-apa pun. Cuma ni hanya untuk nak glamour dia untuk politik je. So orang akan tumpu pada dia bila dia cakap benda-benda yang pelik-pelik macam ni. Okay, mari terus menyokong kerja pun, jangan terpengaruh dengan Sanusi ni. Jumpa lagi. Assalamualaikum.